Salam Malaysia Madani. Sultan Kelantan Sultan Muhammad V bertitah agar kerajaan negeri mengambil peluang menjadi antara pemain utama dalam industri halal di negeri ini. Ia termasuk menggalakkan usahawan mendapatkan sijil pengesahan halal. Selain itu, Sultan Kelantan berharap agar projek laluan rel Pantai Timur ECRL dapat disambung sehingga ke rantau panjang. Ia bagi memacu pertumbuhan ekonomi antara kawasan sempadan serta mengukuhkan hubungan dua hala antara Malaysia dan Thailand. Perkara itu dizahirkan baginda menerusi tita sempena istiadat pembukaan rasmi penggal kedua Persidangan Dewan Undangan Negeri DUN Kelantan ke-15 di Kota Baru yang dibacakan Menteri Besar Kelantan Datuk Muhammad Nasiruddin Daud. Sultan Muhammad juga menyeru agar perhatian diberikan terhadap pelaksanaan projek jaringan jalan raya utama di Kelantan seperti Central Spine Road dan Lebuh Raya Kota Baru Kuala Krai yang perlu disiapkan dalam tempoh masa yang ditetapkan. Penduduk yang dipindahkan akibat banjir di Sarawak terus berkurangan. 6 lagi pusat pemindahan sementara PPS ditutup sebentar tadi. Sekretariat Jabatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak memaklumkan PPS ditutup meliputi Dewan Arab Piang Kampung Sinar Budi Baru, Dewan Masyarakat Setapok dan Dewan Taman Maliha. Selain SJK Chung Hua Batu Kawa, SJK Chung Hua Sungai Tengah dan SJKC Chung Hua Sejijak, manakala 4 PPS masih dibuka melibatkan Dewan Kampung Selabi N Tuku, Balai Raya Kampung Melayu Balai Ringin, Dewan Serbaguna Kampung N Sembang Padang Bilon dan Dewan Serbaguna Kampung Mundai. PPS tersebut menempatkan 124 penduduk daripada 31 keluarga. 282 juta ringgit diperuntukkan bagi pembinaan Terminal Maritim Lumut 2 LMT2 yang dijangka beroperasi awal 2026. Menteri Besar Perak Dato Sri Saarani Muhammad berkata, LMT2 akan menjadi pemangkin dalam memperluaskan potensi Lumut sebagai pengendali terminal kargo pukal paling efisien di Asia Tenggara. Jelas beliau, pembinaan LMT2 penting bagi menyokong pertumbuhan ekonomi dan memenuhi keperluan pengangkutan maritim di daerah Manjung dan Perak secara keseluruhan. Pembangunan LMT2 juga akan dijangka meningkatkan kecakapan operasi dan kapasiti dalam pengendalian mineral pukal bagi memenuhi permintaan global yang tinggi. Ia turut merangsang pertumbuhan industri hiliran berasaskan mineral yang menjadi aspek penting dalam pelan ekonomi jangka panjang negeri Perak. Tiada kelas akademik pada minggu pertama sesi persekolahan 2024-2025 yang akan bermula 10 Mac dan 11 Mac ini. Sebaliknya, ia diisi dengan aktiviti yang mewujudkan suasana ceria di sekolah serta penerapan adab dan akhlak. Ketua Pengarah Pendidikan Azman Adnan berkata, dalam minggu pertama, pengurusan sekolah perlu mengalu-alukan kehadiran murid dan pelajar dan memastikan mereka seronok untuk hadir ke sekolah. Selain itu, pentadbir sekolah juga diingatkan melaksanakan aktiviti bersesuaian pada minggu pertama sekolah kerana ia bersempena Ramadan. Beliau berkata demikian ketika berucap menyampaikan amanat sempena sesi persekolahan 2024-2025 di Putrajaya. Dalam pada itu, beliau turut meminta warga Jabatan Pendidikan Negeri JPN dan Pejabat Pendidikan Daerah PPD untuk hadir ke sekolah pada minggu pertama sesi persekolahan 2024-2025 bagi menzahirkan semangat kebersamaan dengan pentadbir sekolah. Sijil alternatif sekolah menengah SASM tahun 2023 bagi murid berkeperluan pendidikan khas MBPK akan dikeluarkan pada 11 Mac ini. Ia boleh diperoleh dari sekolah masing-masing mulai 10 pagi. Kementerian Pendidikan menerusi kenyataan memaklumkan pentaksiran alternatif sekolah menengah PASM tahun 2023 bagi MBPK telah selesai dilaksanakan pada 19 Januari lepas. Seramai 3,210 MBPK dari 725 sekolah di seluruh negara telah menamatkan persekolahan bagi sesi akademik 2023-2024 dan layak menerima SASM. KPM sentiasa komited untuk terus memastikan equity dan kesamarataan pendidikan terjamin untuk semua murid seperti yang terkandung dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025. Kenyataan itu menyebut SASM adalah cerminan agenda pendidikan manusiawi KPM yang memastikan akses pendidikan terbaik untuk semua murid dan tiada siapa yang terpinggir.
Sekian berita semasa dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani.